Tiba-tiba ada pendedahan. Lama dah yang kita duk beli ke dia. Rupa-rupanya saja dia pakai tudung. Kan? Ha? Saja pakai tudung. Ah, oh, patutlah sedap daging dia. Oh, dedah-dedah ya Allah. Nak muntah tak keluar dah. Telah dah masuk banyak lama. Yang kita nak buang apa? Ha? Berapa kali duk buang dah. Berapa kali nak muntah balik. Hmm, lama dah jadi darah daging dah. Nampak? Hmm. Anda tahu tak daging apa? Ha, daging najin itu. Ha, anda tahu dia main daripada mana? Ha, bukan orang sini tu Eh, cakap macam orang kita. Cakap macam kita. Aduk 20 tahun. Padahal ha, dia orang seberang. Jangan ha, buat main. Lah. Pendedahan-pendedahan. Gerai-gerai. Tempat-tempat jual. Kawasan Kuala Lumpur lah. Mana lah. Hati-hati itu. dan apabila suami telah mengajar segala hukum tersebut maka tiada harus bagi isterinya keluar untuk belajar ilmu kan hasan ini hukum berkaitan ini perempuan tak boleh pergi mengaji dengan siapa-siapa dah dengan ustaz mana-mana lagi tak boleh Walau dengan ustazah mana pun tak boleh pasal apa Pasal dia dapat pencerahan detail daripada suami dia yang merangkap mufti. Yang merangkap pada hari. Imam muda. Da'i. Pencuti rumah. oi Dahsyat. Kan? Semua ada kat lelaki dia. Aku pun tak biasa tengok dia masuk program tu. Habak-habak dia kata. Tak tengok aku menang Johan hari tu. Tak ada masalah. Kan? Nak mohong. Allah Ta'ala balas pembohongan itu. Tapi apa yang suami habak tu semua jelas macam dalam kitab. Jadi tak perlu dia nak keluar pergi mengaji. Tak perlu. Dia kata nak pergi lah. dengan Ustazah Ajak Bahid. nak mengaji dengan Ustazah tu untuk apa? Ha? Padahal Ustazah tu anak murid lelaki kan? Oi, kau macam tu cengil lelaki kita. Ha? Jumpa mana-mana kat rumah kenuri kan? Selama tu Ustazah pun dah butang dan sesalkan ni ada suami saya sekian-sekian nama oh, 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 oh tok guru besar saya hmm, baru kita tahu kalau macam tu tak perlu lagi nagih dengan siapa-siapa pasal suami sudah perturunkan semua ilmu hukum ini ha tapi kalau dia keluar juga pasal apa ni Nak pergi mana nak pergi mengaji hang nak pergi mengaji aku dah habang eh sampai ke zat hukum haid nak ngaji tajwid abang boleh ajak saya kan hukum tajwid mak ni mak ni apa semua abang boleh cerita kat saya is tak boleh aku Quran pun tak masuk hmm. tu oh dia kahwin dah Quran pun tak naik ya, contoh jadi kena dak belajar kena belajar ha, sebab ulama kata nak baca Quran dengan tajwid hukum dia wajib jadi tak berdosa ni kita sebut berkaitan dengan wajib kalau kata benda ni sunat, harwih tak perlu lah tapi lekat dengan wajib, kita kena tahu Suami boleh habang ni tu tak boleh habang, dia reti yang haid saja tajwid dia tak reti, belajar lah yang tajwid dengan orang lain ha, begitu dan jika ia tiada mengajar mikat itu, maka haruslah bagi isterinya keluar untuk mempelajarinya ha, Nabi mana? nak pergi mengaji darah haid nipah siapa tak mengaji dengan aku abang kerti tak aku tak kerti tapi bohong boleh kan? abang tuan-tuan cakap lebih-lebih kan Sedak diri sama mengucap banyak kan umur apa saya tak mahu ha, jadi ketika itu wajib dia keluar mengaji bahkan wajib pula keluar wajib keluar bukan harus bukan makruh wajib keluar maka haramlah atas suaminya menegahkannya tak boleh halang tak boleh halang bagi semangat ke dia ha mengaji betul-betul nanti hang habaq kat aku walaupun darah tu darah hang habaq kat aku aku nak mengaji tak boleh lah semua orang perempuan ha, bagi semangat Nah kunci kereta aku kereta hang tak bayar kereta hang bergerak slow kereta aku laju pi ha, senang sampai cepat sat balik mudah nah duit poket pula oh dahsyat oh. semangat lagi bagi duit poket lagi nah satu lagi yang melok yang ni hang bagi kat ustazah. Oh. Nanti lu abang ada apa-apa tak? <laughs> <laughs> tu kena sesat juga tu. Hang ha, menyengat apa? Ha, tu okey. Nah, dia poket dia pula. Hmm. Tu kena sesat. Baik. Dan tiada harus bagi perempuan itu keluar untuk belajar ilmu yang lebih daripada fardu ain melainkan dengan keizinan suami dia. Yang tidak kait dengan fardu ain boleh dengan izin suami. Kalau tidak tak dapat izin tak boleh pergi mengaji. Hukum dia haram. Kan? Ha? Hukum dia haram. Dia kata tak apa. Pasal apa? Pasal semua orang perempuan. Ialah semua orang perempuan tak ada orang lelaki tapi ini bukan fardu ain. Kan? Aku tak izinkan. Tak lebih. Tak lebih. Siapa tak boleh. Kan? Kena belajar kalau tidak satgi kita susun tak kena. Eh, susun. Hang belajar apa ni? Ha, contoh kan, gubahan. Kan, cara nak letak daun kat mana Suami tak izin tak boleh. Ini kena keluar buat tak tahu. Suami tanya tak jawab. Berapa banyak orang perempuan macam tu. Belajar gubahan bunga. Belajar buat kek sepan. Allah buat. Google ni. Tak kira dia habang. Adunan-adunan. Sebab yang tu bukan perlu air. Tak makan kek sepan pun tak mampu. Tengok. Macam tak boleh. Tak boleh kena makan juga. Tak apalah. Nanti aku beli, aku makan. Kalau fardu ain inilah yang kita sebut. Ha. Kalau kata fardu tu bukan fardu ain tapi fardu kifayah. Tengok dulu kalau dah ada orang ha, yang dah masuk program itu maka kamu tidak perlu lagi abang kat isteri walaupun dia tu kategori fardu tapi fardu ada dua cabang. Ha. Siapa lagi siapa lagi? Kita ya, ramai eh. Ya. Ha. Sajalah cik nak masuk izin suami suami tak izin tak boleh kan tapi kalau tak ada siapa maka kena bagi semangat bagi perangsang suruh pasal apa pasal takut semua pakat berdosa sebab tak ada siapa yang tahu ilmu yang berkaitan dengan fardu kifayah ini dan lagi kebinasaan kerana beristeri bahayanya kalau seorang itu bergelar sebagai suami dia ada isteri ialah memberi nafkah kepada ahlinya daripada harta yang haram yang pernah kita sentuh dah dulu kan harta daripada sumber yang haram kan yang tu yang kita beli makan minum dia anak isteri kita perbuatan itu haram berdosa sedangkan yang halal di zaman ini sangatlah sedikit hati-hati Ha, nak cari yang halal setakat ini agak susah pengarang kata. Kalau ada pun kadang-kadang ha, meragukan, ha, meragukan. Tiba-tiba ha, ada pendedahan, lama dah yang kita dok beli kedia, rupa-rupanya saja dia pakai tudung. Kan, ha, saja pakai tudung. Ah ha, patutlah sedap daging dia. Oh dedah-dedah ya Allah nak muntah tak keluar dah telah dah masuk banyak lama kan yang kita nak buang apa ha berapa kali duk buang dah berapa kali nak muntah balik hmm. lama dah jadi darah daging dah ya, anda antau dah daging apa ha, daging najin ha, anda tahu antau dah dia main daripada mana ha bukan orang sini tu eh cakap macam orang kita cakap macam kita duk ha, 20 tahun kan ha, padahal dia orang seberang jangan ha, buat main pendedahan-pendedahan gerai-gerai tempat-tempat jual kawasan Kuala Lumpur lah mana lah hati-hati tu hmm. tu yang kata di sini tu hmm. padahal pengarang kita ni lama tuan bila yang dia susun benda ni ada kat kita kalau zaman dia pun dia kata meragukan tak banyak yang halai pun pada zaman kita lagilah hmm. dengan serbuk-no serbuk ni adunan-no adunan ni anak-anak kita makan coklat-coklat yang tertentu rupa-rupanya lemak ni lemak ni gelatin itu ini oh tuan-tuan hati-hatilah melainkan bagi orang yang bersifat qanaah yang menegahkannya daripada berbelanja berlebih-lebihan orang yang daripada awai awai tu penting tengah-tengah hujung-hujung ni payah awai asuhan daripada mak ayah dia daripada dia kecil perempuan dia pun daripada dia kecil membesar dalam keadaan tahu hukum halai haram sebelum berkahwin jadilah ini soleh Nujadilah jadilah solehah kedua pasangan akhirnya mereka akan mendirikan rumah tangga ha. start itu tak ada masalah sebab apa? sebab sebelum kahwin pun tak ada masalah tahu benda ni boleh benda ni tak boleh selamat kan? makan pun ada kadang banyak berpuasa tapi kalau tidak ada asuhan, apa biar, apa pun sopa, beli ikut dan, kan? makan sungguh-sungguh, tak cukup, tambah lagi, tak cukup, bagus. Kan? Pasal apa? Pasal mereka mampu. Tapi hati-hati, berlebih-lebihan itu bahaya. Akhirnya dok besar makan banyak, nak makan sikit, payah. Dok besar tak posa, tiba-tiba nak posa selang sari. 白药。